Hari ini kita nak review satu unit lori Recon Japan model Isuzu MPR 81. Okay, so unit ini kita cat dengan color grey untuk kepala, aerofoil, dan dia punya body adalah aluminium corrugated insulator box, memang color grey, finishing dengan stainless steel frame. Okay, so lori ini diimport daripada Jepun. Dia adalah lori Recon. Okay, model dia ialah Isuzu MPR 81. Dia pakai enjin 4.8cc 4HL1 turbo diesel. Okay, so lori ini ialah lori 3 tan. PDM dia adalah 7,500 kilo. Design untuk model ini macam Isuzu Malaysia N Series. Okay, depan dia pakai lampu 3 segi. So dia punya front grille dan side mirror dia kiri kanan semua di depan, di front panel. Model Isuzu MPR 81 ini dia sama spek dengan Malaysia punya Isuzu MPR 81 UHL atau MPR 81 UKH yang di bawah MPR Pro Series. Dia orang pakai enjin yang sama 4HL1 4.8cc turbo diesel, 6-speed gearbox, dan saiz chassis adalah sama. Barang lower arm semua sama. Dia pakai power window untuk kiri kanan. Lori 3 seater. So di atas memang ada satu kompartmen. Kompartmen letak barang daripada driver ke passenger memang straight line. Speedometer, meter minyak, temperature meter, RPM. Okay, so dia punya dashboard. Ini ialah button untuk side mirror auto flip. Ini emergency light. Interior dia sama dengan N series. Okay, ini dia punya gear knob. So ini ialah 6-speed manual, reverse di depan. Dan dia punya handbrake. Dia punya handbrake ada dua function. Ini ialah safety lock untuk handbrake. Okay, ini ialah pandangan dalam untuk model Isuzu MPR 81. Ini ialah lori 3 tan, PDM 7,500. Okay, so dia punya berat tanpa muatan ialah siap kepala, enjin dan body ialah 4380. Actual weight untuk lori ini. Lori ini agak berat sebab kita pasang dengan 17 kaki punya aluminium insulated box. So box ni memang boleh tahan sejuk. Ini ialah dia punya air cleaner. Air cleaner dia adalah di belakang driver seat daripada atas ke bawah. So kita boleh tengok layout dia punya air cleaner. Dia adalah berdiri. Kalau yang Malaysia punya MPR Pro, air cleaner dia adalah melintang. Perbezaan air cleaner. Ini ialah 17 kaki aluminium insulated box body. Okay, dia boleh tahan sejuk beku, tetapi dia tidak dipasangkan dengan freezer atau refrigerator system. Dia hanya boleh tahan sejuk beku sahaja atau tahan sejuk. Okay, so box ni saiz dia 17 kaki, kita boleh tengok. Okay, dia punya actual size daripada panjang depan hingga belakang ialah 16 kaki 7 inci sahaja. Daripada depan hingga belakang luar dia punya ukuran panjang. Okay, so ketinggian box ni daripada atas hingga bawah box ialah 7 kaki 6 inci. Dia punya ketinggian luar. Kita pasang dengan satu pintu di bahagian kiri. Okay, ini ialah pintu dia. Pintu ini saiz dia satu pintu ialah 3 kaki 5 inci. Pintu kiri saiz 3 kaki 5 inci. Belakang punya pintu saiz pun sama. Setiap pintu kita akan pasang dengan stainless steel lock. Okay, ini adalah lock stainless steel. Lock untuk pintu kiri. Okay, stainless steel material. Belakang kita ada dua pintu, kita akan pasang dua lock. Ini ialah material aluminium corrugated. Okay, color dia memang warna grey. Dan untuk jadikan papan dinding yang tinggi, kita perlu cantumkan dia.
Okay, kita akan cantumkan skeping demi skeping sehingga saiz yang kita nak, dan di setiap cantuman kita akan matikan dia dengan ribet untuk menjaminkan dinding ini kukuh. Di belakang kita buat 2 pintu. Okay. Dia punya frame belakang kita pakai stainless steel finishing. Okay. Lepas tu footstep bawah kita pakai stainless steel finishing. Dia punya brake lamp protector pakai stainless steel juga. Number plate holder pakai stainless steel kita akan pasang di sini. Dan pintu punya door lock untuk bahagian belakang memang kita pasang dengan stainless steel material. Axle untuk pintu kita pun pakai stainless steel material juga. Seluruh bahagian dalam kita pasang dengan stainless steel material, dan di dalam dinding kiri, kanan, depan, okay, kita akan masukkan dengan spongy punya material yang tahan sejuk punya material. Kita panggil spongy material. Okay. So dalam punya lantai pun stainless steel, kita buat corrugated, ada naik turun, dinding stainless steel, depan front board stainless steel tapi yang licin, dan di atas ceiling pun kita pasang dengan stainless steel material. Okay. Dan 3 lampu LED. Saiz panjang untuk dalam yang boleh pakai daripada depan hingga sini ialah 16 kaki 2 inci. Okay. Ukuran luar untuk panjang, luar depan hingga luar belakang ialah 16 kaki 7 inci. Okay. So lepas tolak ketebalan pintu dan dinding, kita dalam boleh pakai net ialah 16 kaki 2 inci. Lebar yang kita boleh pakai dalam ialah 7 kaki. Daripada kiri dalam ke kanan dalam. Okay. So kalau lebar luar daripada kiri ke kanan ialah 7 kaki 6 inci. So kita akan potong 4 inci untuk dinding dia. Dan ketinggian yang kita boleh pakai dalam, bawah hingga atas ialah 7 kaki. Okay. Manakala tadi kita dah cakap dia punya ketinggian luar untuk box daripada bawah ke atas ialah 7 kaki 6 inci. So box ini sebenarnya dia punya lebar dan dia punya ketinggian adalah sama saiz. Lebar luar ialah 7 kaki 6 inci. Okay. Ketinggian luar ialah 7 kaki 6 inci. Dan lebar dalam yang boleh pakai ialah 7 kaki. Ketinggian dalam yang boleh pakai ialah 7 kaki. So sebenarnya box ini dia punya saiz adalah 4 segi. Sebelah kanan kita tak buka dengan pintu apa-apa. Okay. Memang kita tutup habis. Kita boleh tengok box ni dia punya keliling, frame dia kita finishing pakai stainless steel. Magap untuk belakang punya tayar kita buat pakai stainless steel material. Depan punya, di belakang punya stainless steel material. Bawah box punya structure kita boleh tengok yang warna kelabu tu. So structure untuk box ni memang kita kena enforce betul-betul. Sebab box ni sangat berat, kita akan buat angle untuk menahan dia. Dan semua structure material di bawah kita pakai carbonized steel atau kita panggil GI steel. Dia lebih keras daripada mild steel yang biasa. Okay. Sebab box ni berat, so memang kita kena pakai material yang lagi mahal untuk support berat untuk box ini. Tayar depan untuk lori ni. Lori ni depan dia pakai 6 nut. Okay. Braking system dia pakai drum brake. Dan dia punya suspension system depan ialah leaf spring plus shock absorber. Tayar belakang untuk lori ni dia pun pakai 6 nut. Okay. Dia punya center hub ialah 8 nut. Okay. Isuzu punya design biasa tayar hub belakang ialah 8 nut. Belakang double tire. Okay. Lepas tu dia punya braking system ialah drum brake plus lining. Dan dia punya suspension system belakang pakai leaf spring. Leaf spring dengan shock absorber di kiri dan kanan. Lori model ini, enjin dia adalah di bawah seat. Ini ialah enjin 4778cc 4HL1. Okay, turbo diesel. So, ini ialah layout enjin. Ini computer box dia. So, belakang dia ada satu vacuum. So, ini layout enjin 4HL1. Dia ialah 118 kW.
dia punya horsepower lagi tinggi daripada yang Malaysia punya. Malaysia punya horsepower hanya 135 saja. So kalau Japan dia kira pakai kilowatt. Dia ada tulis 118 kilowatt pada 2700 RPM. So 4HL1 4HL1-2 dia punya actual code. Seperti kita cakap, depan dia pakai leaf spring dengan shock absorber. Ini pandangan sebelah kiri, leaf spring, shock absorber untuk kiri kanan. Okey. Dan ini ialah dia punya aircon punya komponen di sebelah penumpang. So inilah intercooler dia. Okey, intercooler, radiator. Okey. So ini ialah dia punya steering box. Intercooler untuk recon unit dia lagi tebal sikit daripada yang Malaysia punya spek. Okey, ini ialah body engine 4HL1 778cc. Ini ialah spek Kalau untuk body yang tahan sejuk berkerut, kita tak nasihatkan buka pintu yang banyak. So kita hanya buka pintu standard, kiri satu, belakang satu. Sebab untuk stablekan dia punya temperature. Kalau mungkin kita buka pintu lagi banyak, suhu dia lagi tak tahan lama. So kita tak nasihatkan untuk buka pintu yang banyak. Dan unit ini kita pasang dengan aerofoil untuk jadikan dia lebih aerodinamik. Dan kita boleh tengok ketiga aerofoil sama tinggi dengan dia punya box. So memang nampak serata. So function aerofoil ini ialah untuk menjadikan dia lebih aerodinamik dan lebih menjimatkan minyak. Review kita hari ini untuk Recon Japan Isuzu MPR 81 pakai enjin 4.8cc 4HL1 turbo diesel. Okey, dia punya facelift dan pasang dengan body 17 kaki aluminium insulated box van. Sampai sini sahaja. So sekian, terima kasih kepada semua sebab menonton.